Sebelum kita mulakan, sila tekan butang like dan komen video ini, tekan juga butang subscribe untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Salam sejahtera Malaysia, terima kasih kerana terus bersama-sama di dalam channel ini. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Tapi sebelum itu, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga berikan komen anda untuk penerbaikan pada video-video yang akan datang daripada channel ini. Terima kasih, kita jumpa lagi. Hello, selamat hari Jumaat kepada seluruh rakyat Malaysia. Kita teruskan berita terkini berkenaan dengan kes Mahkamah Najib Tun Razak. Dipetik daripada Malaysia Now bertajuk keputusan permohonan Najib Razak untuk gugurkan Sri Ram pada 15 Februari ini. Najib telah mengemukakan permohonan untuk menggugurkan Sri Ram pada 12 Jun pada tahun yang lalu. Bekas Hakim Mahkamah Persekutuan Gopal Sri Ram tidak pernah dikenakan sebarang salah laku pendakwaan oleh mahkamah sehingga hilang kelayakan untuk mengendalikan kes meminda laporan audit One Malaysia Development Berhad 1MDB. Demikian kata Mahkamah Tinggi di sini pada hari ini. Timbalan pendakwa raya Ahmad Akram Garib berkata demikian semasa mendengar permohonan bekas Perdana Menteri Najib Tun Razak untuk menggugurkan Sri Ram daripada mengetuai pendakwaan dalam perbicaraan meminda laporan 1MDB di hadapan Hakim Mohamed Zaini Mazlan. Untuk mendapatkan berita lengkap, sila layari Malaysia Now. Terima kasih, kita jumpa lagi. Selamat pagi Malaysia. Bye-bye.